Fall Guys. So hari ni aku main lagi Fall Guys. So ni kostum ni is a free tau, tapi limited time. And then korang dapat 5000 point yang apa, color purple tu. Aku tak tahu apa dia panggil. So this is legendary kot. Hui. Hey. Dia ada buat giveaway aku rasa lah, lepas update hari tu. So without further ado, jom let's play. Ooh, gate crash. Ooh, dia punya music. Ooh, bass. Dia punya bass. Ooh, yay. Alamak, this is it. Damn, kenapa korang langgar-langgar ni? Ai. Hui. Susah tu. Ho. Ho. Alah. Hop. Wei, 30 je. Memang tak sempat kan. Oi. Boleh lah. Woo. Hop. Eh, alah, kena lompat ke? Okay, this is it. Ha. Oh, ni susah. Depan ni susah. Alah, dah habis dah. Alah, sekejapnya. Aku belakang sekali. The heck. Yes, yes, yes. Go. Aku tak suka lah kalau ramai-ramai. Aku main straight je. Don't belok-belok. Don't belok-belok. Don't belok-belok. Alah. Why? Why? Yes. No. Pokeball. Pokeball. Yes. Hit orang. Yang hit aku. Oop. Alamak, sakit. Sakit. Yes, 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 yes. Ih, donut ni annoying. Kenapa tak naik? Oi. Ah, qualified. Tak leh dulu, kena main cepat dulu kat sini sebab dia senang sangat kan. Plop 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 plop. Yay. Hey, go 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 go. Go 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 go. Oh. Yes. Kick ball in the our area. Punch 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 punch. Hey. Aduh. Hop hop. Steady steady. Go. Go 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 go. Alah alah alah. Aduh. Dude, kita kalah dude. Go go. Aduh. Mana mana? Yes. Okey okey, aku masukkan gol. Aku masukkan gol. Aku masukkan gol. Aduh, jahatnya lah merah ni main. Kenapa merah main macam ni? Aduh guys. Yes. Yes yes yes. Yes. Overtime. Overtime. OT. OT. Eh, merah ni kenapa? Tolonglah aku. Tolonglah. Okey, kuning, kuning. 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 Ah, yes, yes. Ah, I hate this game, dude. Flawless victory. Plop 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 plop. 24. Okay. Ah, go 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 go. Oi. Aduh, boulder. This game is hard, dude. Ow. Macam tak function dia lompat. Aduh, aduh. Yes. Go. Go my minion. Go my minion. My minion. Eh, Oren. Yes. Woohoo. Guys. Oi. Shh, damn. Op. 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 Aku
tak nampak. I don't see. See. Ow. Oh. Oh. Okay. Wih, jahat gila kau. Serius jahat. Jahat gila. Hey. Bagus itu. Final round not? Han, aku kena bagi tempat yang ada. Yang ada. This is final kan. Okay. Oh. Jahat. Kau sumpah kau jahat. Sumpah kau jahat. Aku sikit lagi nak menang. No. Ooh, dizzy height. This is good. Aku paling suka map ni. Tapi sometimes it can be pain in the ass. Okay. Mana tak ramai orang. Aku nak pergi cepat tak ramai orang. Yes. Guys, guys pergi sana. I'll go over here. Oh, hectic. Ramai. Ow. Buaya. You guys are so buaya. You know what is buaya? Oh. Okay, kat sini aku akan pergi sini. Stay, stay, stay. Oop, no. Don't stay. Yes, go. Haha. Sucker. Okay. Hiya. Oh, too many people. Okay, sekarang ni gimana? Atas eh? Ho. Tak apa, tolak. Push me. Yes. 39. Ho. Ho. Eh. Nice. Wee-hee. 39 left. Eh, okay. Okay, aku sempat. Hiya. Aduh, dia ni lagi. Aku tak suka lah main game ni. Seriously, this is the worst game of this game. Worst game of this game. Okay. Go, guys. Go. Ah. You guys, the worst. Punchy. Yes. Okay, defense. Yes. Defense. No. Okay. This. Ah. Ooh, hectic. Ooh. Guys, time to defense. This is mine. Tolong. Give me. Punch. Ooh, we are doing good. Yes, defense. Defense, guys. Aku jadi keeper. Cepat. Yes. Ha. Jangan. Nanti overtime. Nanti overtime. Aku tak nak OT. Penat. Ah. Woohoo. Oh, grab. Asal kau grab aku. Yes. By far the best. Apa? Score ah. Tick-to. Okay. Dia punya tips ikut orang je. And remember, don't fall. Pergi lu. Haha. Sucker. Aduh. Oh, diorang main jahat. Diorang main jahat. Sumpah main jahat. Yes. Oof. Jangan tolak. Hei, jahatnya kau. Qualified 15 je bro. Boleh ke ni? Okay, pergi. Go. Oh, ya. Yeah. Sini ke? Ah. Diam, kalah. Aduh. Tak dapat ni.
Eh, boleh. Aku boleh. Aku boleh. Yeah. Yes. Almost, guys. Almost kalah kot. Ah. Plip plop. 15 remain. Four boy. Aduh, ni satu team mesti apa? Shot satu kan. So, aku nak jadi biru. Ui, apa ni? Biru ramai gila main biru. Hah? 4 8. Yes, biru. Aku biru. Okey, aku jadi keeper belakang eh. Okey, aku jadi keeper belakang. Oh, ada keeper dah. Okey, aku tahan. Apa sah aku buat macam tu? Yes, on goal. Nice. This last one. Go. 50s. Ah, aku biar. Yes, masuk lagi. Yep. Oh, my head. Use your head. Oh. Ah! Tak boleh lah, aku tak function lah game ni. Yes. Ha. Huh. Prote Alvin 77. Okey, tak ada orang. Tak ada orang. Oh, ada orang. Ada orang. Ah, shh. No. You guys please fall. Aku last. Yeah, aku masih kat atas. Ow! Ha. Aku bukan main jahat eh. Aku bukan main jahat. Shit. Oh! Ha. Up. Aduh, kenapa macam ni? Tolonglah last macam ni kan. Aku round up kat dorang. Yes, ada orang. Hup. This is so bad. Hup. Yes. Woof, stressing out. Please korang, kenapa tak ada yang eliminate lagi? Ah. 37. Okay. Yes. Aku pun kat sini. This is okay. So far. No. Jangan datang kat sini. Yes. You guys go. Please fall. Oh, aku salah pusing. Ow! Damn! Pip, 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 pip. Pip. Okay, sini. Hai. Haiya. Okay, sini. Woohoo. Kenapa korang? Why you guys so jahat? Please open. Yes. Ha! Wait. Timing. Wih, yang ni susah tu. Ya, kalah. Tak dapat. Woohoo! Ha! Oh, jahat yang kau main. Jahat. So evil. Okay. Eliminated. Lagi berapa ni? Okay. Sini. Oh, tak boleh. Jangan. Okay, sini okay. Wow. Aku orang last. No! Ya. Yeah. Sepatutnya aku jump je kan. Oop. Okay. The freedom is here. Ho!
Terkejut aku. Aku sendiri terkejut. Okay, ni laju. Sini, nanti sini. Pecah. Kenapa? Yes. Okay, timing. This is timing. Woohoo! Eh, senang je rupanya. Berat kepala. Okay. Eh, jatuh. Not my problem. Okay, anggur. Anggur, pisang. Pisang, anggur, pisang. Okay, anggur, pisang. Anggur, pisang sebelah sini. Anggur, anggur, anggur. Pisang. Yang aku duduk ni apa? Okay, anggur. Apa? Pisang! Stay, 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 please. Okay. Eh! Okay. Anggur. Anggur, oren, pisang, peach. Anggur, oren. Pisang, anggur, oren, peach. Pisang, anggur. Pisang, anggur, oren, peach. Pisang, anggur, oren, peach. Pisang. Sini! Stay, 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 stay guys. Kita adik-beradik. Kita adik-beradik. Okay. Okay. Pisang, pisang. Tak nak, tak nak. Cherry. Aku lupa dah. Aku lupa. Peace. Okay, anggur. Cherry sebelah ni kan. Okay, okay. Cherry atas. Oren. Aku apa tadi? Aku lupa. Oren! Mana oren? Mana oren? Mana oren? Damn!